بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وهذا عزيزي أمري بن محمد الشريف. يا سيدي. Senikakan kamu dengan Hazizah binti Abdul Razak yang telah mewakilkan walinya kepada saya dengan mas kahwin 300 ringgit tunai. Aku terima nikah Hazizah binti Abdul Razak dengan mas kahwinnya sebanyak 300 ringgit tunai. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدا حمدا شاكرين حمدا نائما حمدا يوافينا ويكافئ منزلة. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم عظيم السلطان. اللهم بارك لهذا العرسين واجمع بينهما في خير. اللهم ألف بين قلوبهما كما ألفت بين الماء والطين. يا الله بمن الله يا مهتم لنا بمهامنا سهمي صلوات السلام وعليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله كم يكت تمن كبدم يا الله sebagai tanda kesyukuran kami atas nikmat yang kau berikan. Mudah-mudahan kau sirami dan sinarilah majlis pada pagi ini dengan rahmat juga keberkatan darimu ya Allah. Justru itu kurniakanlah kepada kami cahaya iman dan Islam, khususnya kepada kedua mempelai yang diraikan seperti mana cahaya mentari yang menerangi bumi. Ya Allah, ya Wadud, ya Aziz, berkatilah kedua mempelai ini dan pertemukan keduanya dalam kebaikan semata-mata, serta musnahkanlah kedua mempelai ini dan kasih sayang dua kerahmatan dan keberkatan di dalam kehidupan mereka di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ya Latif, pertemukanlah kedua mempelai ini dengan penuh rasa dan kasih sayang yang berkekalan, sedangkan engkau jadikan antara hamba-hambamu Nabi dan Rasulmu. Ya Allah, pertemukanlah hati kedua mempelai ini dalam keseringan kasih mesra semasa Nabi Allah Adam.